Dewan PS terutama DAP ni yang kurang biadab, yang terlampau biadab, lepas tu tidak menghormati raja-raja. Apa akan jadi kalau raja kalau tak ada dalam Malaysia ni? Merajulah kepada penduduk Negeri Sembilan untuk terus menyokong Tok Min selaku Menteri Besar. Krisis raja itu membuatkan persoalannya menjadi isu yang agak rumit untuk diselesaikan, maka diseret politik sebagai jalan penentuan. Idea-idea pada publik terimalah. Jangan sombong. Jangan sombong. Publik ni sebenarnya banyak idea. Temu bual bersama Keluar Sekejap dibatalkan kerana ada perkara yang lebih penting untuk dihadiri. Negeri Sembilan Darul Khusus, sebuah negeri yang mengamalkan adat pepatih, warisan masyarakat Minangkabau yang terus hidup sehingga hari ini. Di sinilah institusi undang, luak dan pemilihan yang di-Pertuan Besar membentuk sebuah sistem pemerintahan yang tidak wujud di mana-mana negeri lain di Malaysia. Kedudukannya yang bersempadan dengan Lembah Kelang menjadikan Negeri Sembilan antara negeri yang menikmati limpahan pembangunan dan pertumbuhan ekonomi, sekaligus menjadikan Negeri Sembilan sebagai sebuah negeri yang pesat membangun. Namun, di sebalik kestabilan ekonomi dan kekayaan warisan budayanya, negeri ini kini berdepan satu episod politik yang cukup luar biasa. Pilihan raya negeri kali ini bukan tercetus kerana tamatnya penggal pentadbiran. Ini tercetus apabila adat bergoncang, politik turut bergelora. Kali ini Kembara Selatan bertapak di bumi Negeri Sembilan, sebuah negeri yang kaya dengan adat, teguh dengan warisan dan unik dengan sistem pemerintahannya yang berteraskan adat pepatih. Namun, di sebalik keindahan budayanya, negeri ini sedang melalui satu episod politik yang cukup mencabar. PRN Negeri Sembilan kali ini bukan sekadar perebutan kuasa. Ia lahir daripada krisis yang menyentuh soal adat, institusi diraja, perlembagaan serta hubungan antara parti-parti yang suatu ketika dahulu mentadbir bersama. Lebih menarik, PRN kali ini membuktikan bahawa di Negeri Sembilan, adat dan politik berkait rapat, malah menjadi antara faktor yang mencorakkan perjalanan pilihan raya kali ini. Bak kata orang tua, jika adat teguh di halaman, damailah rakyat, kukuh pemerintahan. Jika suku hidup bermuafakat, berat dan ringan sama diangkat. Jom bersama saya menelusuri landscape politik Negeri Sembilan dengan lebih dekat. Iman Irfan, Kembara Selatan, hanya di Keluar Sekejap. Pertikaian besar diraja sedang berlaku di Negeri Sembilan apabila para undang luak menggunakan kuasa mereka untuk menyingkirkan Tuanku Mukris Tuanku Munawir sebagai yang di-Pertuan Besar. Situasi menjadi lebih rumit apabila salah seorang daripada 4 undang berkenaan, Mubarak Tahak dari Sungai Ujong, telah disingkirkan daripada jawatannya beberapa hari lalu, menimbulkan persoalan terhadap kesahihan tindakan tersebut. Segalanya bermula dengan krisis yang melibatkan institusi adat Negeri Sembilan. Kontroversi tercetus apabila Undang Luak Sungai Ujong diturunkan daripada kedudukannya. Namun, tindakan tersebut dipertikaikan oleh undang yang lain kerana mereka berpendirian bahawa Dewan Keadilan dan Undang tidak mempunyai bidang kuasa untuk berbuat demikian. Krisis itu kemudian menjadi semakin besar apabila yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz, telah diturunkan tahtanya oleh Undang yang 4 dan kemudiannya mengangkat Tuanku Nazaruddin sebagai yang di-Pertuan Besar yang baru. Apa yang pada awalnya dilihat sebagai krisis adat, akhirnya merebak menjadi krisis politik. Bila kita tarik sokongan daripada Menteri Besar, membawa maksud bahawa kita tak boleh terima apa yang kegagalan Menteri Besar di dalam menguruskan isu yang berkaitan dengan krisis yang berlaku pada hari ini. Bila dia tak boleh urus perkara itu sewajarnya, membuatkan kerajaan negeri jadi tak stabil, jadi cemuhan rakyat kepada institusi raja dan juga adat. Dan yang paling penting sekali ialah apabila ianya berlaku, membuatkan Dewan Keadilan, Dewan Undangan Negeri tak boleh bersidang dan sebagainya. Dia boleh membawa kepada faktor-faktor kepada pentadbiran kerajaan negeri selepas itu. Kerana itu kita tarik diri. Bila kita tarik diri bukan bermaksud Dewan Undangan Negeri itu mesti dibubarkan, tak. Kerana
yang kita tarik diri sokongan kepada Menteri Besar. Apa pilihan yang Pakatan Harapan ada? Lantiklah Menteri Besar baru. Saya dah pernah cadangkan kepada kepimpinan tertinggi Pakatan Harapan supaya lantik sama ada Yang Berhormat Zunita masa itu ataupun Yang Berhormat Datuk Zamrah, ataupun kalau yang lelakinya ada satu lagi Yang Berhormat Datuk Engineer Bakri Adun Kelawang. Just ganti Menteri Besar kepada yang lain dan jalan kerajaan negeri di bawah kerajaan perpaduan seperti biasa, no issue. Jadi kenapa mesti kita lari daripada isu sebenar kelemahan kerajaan waktu itu dan pindahkan kepada UMNO dan Barisan Nasional, terutamanya saya, gila kuasa dan sebagainya. Barisan Nasional menarik balik sokongan terhadap kepimpinan Datuk Seri Aminuddin Harun atas alasan beliau gagal menguruskan krisis tersebut. BN bagaimanapun menegaskan mereka masih bersedia menyokong kerajaan perpaduan sekiranya calon lain dikemukakan sebagai calon pengganti Menteri Besar. Kerana ini terjadi kerana sikap, saya cakap gelojoh yang tak sabar. Kita berbincang sekian lama sebelum ini bahawa kita nak pertahankan kerajaan ini sehingga akhir penggal. Tetapi secara tiba-tiba, tanpa ada perbincangan, notis, mereka tarik sokongan. Sedangkan perkara yang berlaku adalah melibatkan raja dan institusi adat yang sepatutnya kita sebagai pentadbir harus menjarakkan ataupun menghormati institusi itu. Menjarakkan maksud saya, kita tidak boleh campur tangan dalam institusi itu dan kita hanya boleh menjaga institusi tersebut dengan menghormati apa yang berlaku. Dan kita rasa bahawa itu yang berlaku itu haruslah kita tangani dengan bijaksana. Kita tidak boleh gelojoh kerana ia akan mendatangkan satu yang lebih buruk. Dan akhir ini kita nampak sendiri bagaimana dalam Barisan Nasional bersama Perikatan Nasional dan dalam Perikatan Nasional ada golongan-golongan yang hari ini cuba menjatuhkan Yang Tuan Besar Negeri Sembilan dan mereka terlibat sama. Jadi saya rasa kalau mereka kata mereka nak mempertahankan, saya rasa ini satu perkara yang tidak harus kita laksanakan. Sebaliknya, Aminuddin berpandangan bahawa pembubaran Dewan Undangan Negeri merupakan jalan terbaik untuk mengembalikan mandat kepada rakyat selepas ketidakstabilan politik yang berlaku. Selepas mendapat perkenan, Dewan Undangan Negeri akhirnya dibubarkan. Di sinilah bermulanya dua naratif yang berbeza. Bagi Pakatan Harapan, pilihan raya berlaku kerana Barisan Nasional menarik sokongan terhadap sebuah kerajaan yang masih berfungsi. Bagi Barisan Nasional pula, pilihan raya berlaku kerana Menteri Besar telah kehilangan sokongan dan gagal menguruskan krisis yang melanda negeri ini. Persoalannya, adakah pembubaran Dewan Undangan Negeri menjadi jalan penyelesaian kepada krisis yang telah berlaku? Kalau kita lihat di Johor, bibit keretakan dalam kerajaan Madani mula terselah apabila Barisan Nasional memilih untuk bertanding secara solo sekaligus bertembung dengan Pakatan Harapan, meskipun kedua-duanya merupakan rakan di peringkat persekutuan. Namun di Negeri Sembilan, landscape politiknya jauh lebih kompleks. Keretakan itu menjadi lebih ketara apabila Barisan Nasional bukan sahaja tidak bertanding di semua kerusi, malah turut menjalinkan persefahaman politik dengan Perikatan Nasional di beberapa kawasan. Kalau kita tengok pecahan dalam soal komposisi pengundi, kalau di Johor tu keadaannya berlainan, di Negeri Sembilan ni secara totalnya berlainan kerana dalam 36 kerusi kita mempunyai komposisi pecahan kaum yang begitu ketara. Yang apa dia yang ketara? 23 kerusi pecahan kaum yang mempunyai majoriti masyarakat Melayu. Kemudian ada lagi 13 kerusi, 11 campur 2 kerusi yang pecahan kaum atau komposisi pengundinya terdiri daripada majoriti masyarakat bukan Melayu. Apabila komposisi ini yang kita lihat secara detail dan banyak parti-parti terlibat untuk bertanding, terutamanya parti-parti yang berteraskan kepada Melayu, kepada orang Melayu, maka ia akan memberikan peluang dan kelebihan kepada parti yang di sebelahnya, yang di sebaliknya. Kerana itu kita kaji dan kita teliti dan persefahaman kita lakukan untuk berbincang supaya kita ada persefahaman, understanding untuk menghadapi PRN kali ini.
Dan alhamdulillah setelah beberapa perbincangan kita lakukan, maka kita mencapai satu keputusan di mana Barisan Nasional dan Perikatan Nasional boleh melakukan ia sebagai satu permulaan di Negeri Sembilan di dalam understanding menghadapi PRN kali ini. Maknanya Barisan Nasional bertanding, PN tidak meletakkan calon, PN bertanding dan Barisan Nasional tak meletakkan calon. Lebih menariknya, Bersatu yang merupakan komponen Perikatan Nasional pula memilih untuk bertanding secara solo menggunakan lambang sendiri di hampir kesemua kerusi yang ditandingi dan secara terang-terangan menyatakan PN sudah toksik. Oh ya, Perikatan Nasional dah toksik. Maaflah saya sebutkan begitu. Pasal dah gelincir daripada asas perjuangannya. Nama ada, tapi it's not the same as Perikatan Nasional yang saya pimpin awal dahulu. Keadaan ini menjadikan PRN Negeri Sembilan bukan sekadar menyaksikan pertandingan pelbagai penjuru, malah memperlihatkan perubahan strategi, penjajaran politik dan kerjasama yang semakin sukar dijangka. Ia mencerminkan lanskap politik negara yang semakin cair, di mana garisan pemisahan antara kawan dan lawan tidak semudah yang disangka. Kita di Teluk Kemang Port Dickson dijadualkan pada jam 3. Kita sepatutnya menemu bual Datuk Seri Aminuddin Harun, Tok Min. Tapi pada jam 2.45 tadi dikabarkan temu bual bersama keluar sekejap dibatalkan kerana Tok Min ada perkara yang lebih penting untuk dihadiri. Tetapi tak apa, kami cuba untuk memastikan dokumentari ini seimbang kerana ini adalah tanggungjawab media untuk melaporkan perkara dengan neutral. Jika di Johor, kempen banyak berkisar tentang pembangunan, pelaburan dan rekod pentadbiran negeri, di Negeri Sembilan pula, nadanya agak berbeza. Naratif kempen kali ini lebih tertumpu kepada soal perpaduan kaum, kestabilan politik serta usaha setiap parti mempertahankan sokongan dalam kelompok pengundi masing-masing. Di satu pihak, penekanan diberikan kepada penyatuan undi Melayu. Di pihak yang lain pula, tumpuan lebih diberikan kepada usaha menekalkan keyakinan pengundi bukan Melayu, khususnya masyarakat Cina. Persoalannya, adakah politik berasaskan kaum masih menjadi formula kemenangan? Atau pengundi hari ini lebih cenderung menilai prestasi, dasar dan kepimpinan itu sendiri? Saya baru saja berjumpa dengan masyarakat Cina dan juga India di beberapa kawasan DUN yang bertanding dan saya sudah nyatakan secara terbuka. Ini adalah merupakan satu fakta dan satu perkara yang mudah untuk dimainkan oleh Pakatan Harapan. Kenapa saya kata begitu? Kerana alasan ini boleh membuatkan dan mendatangkan kebencian di kalangan orang bukan Melayu untuk menolak Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Ini fakta yang cukup mudah mereka gunakan. Kerana sebelum ini, itulah antara perkara yang mereka mainkan ketika menghadapi pilihan raya. Saya nak sebut, sejarah sudah membuktikan ketika Barisan Nasional memimpin Kerajaan Negeri Sembilan sejak 40 tahun dulu. Pakatan Harapan cuma baru berpeluang untuk memimpin Kerajaan Negeri 8 tahun. Dan Barisan Nasional sudah melakukannya sejak puluhan tahun, malah 50 lebih tahun. Dan dalam tempoh yang begitu lama, kita dah buktikan bahawa kita melakukan pentadbiran kerajaan negeri dengan mengambil kepentingan semua kaum. Kita tak usik orang Cina, kita tak usik orang India, kita tak usik orang asli, kita tak usik kaum dan bangsa yang lain dalam banyak hal berkaitan dengan kehidupan mereka. Kebebasan beragama, tokong kuil dan sebagainya, tentang sekolah pendidikan mereka, SJKT, SJKC, tentang kehidupan masyarakat mereka, kampung baru mereka. Kita tak usik, malah kita terus memperkasakan kehidupan mereka dari masa ke semasa. Contoh, saya di Jelebu pun, dalam kawasan parlimen saya memberikan kepentingan yang sama kepada semua kaum. Jadi kalau Pakatan Harapan menjadikan isu ini sebagai satu isu untuk meraih undi daripada masyarakat bukan Melayu, saya fikir mereka silap dan masyarakat bukan Melayu juga bukan seperti dulu, mereka juga boleh berfikir dan lihat
apakah sejarah yang telah dilakukan oleh Barisan Nasional sebelum ini untuk mereka terus meletakkan keyakinan kepada Barisan Nasional. Kalau dia kata kerana apa pula ada Perikatan Nasional, ini adalah satu orang kata apa, analogi yang tidak adil. Kerana dalam kita boleh tengok ya, dalam jumlah kursi yang ditandingi ini, Barisan Nasional masih lagi bertanding di kursi yang dominan. 25 berbanding dengan 11. Maksudnya Barisan Nasional masih dominan. Tidak akan ada unsur dan faktor luar jangka yang kita akan dikawal oleh parti yang lain dalam menguruskan kerajaan negeri untuk penggal yang akan datang. Tetapi kita kena ingat Negeri Sembilan adalah negeri yang kecil. Penduduknya sekitar hanya 1.2 juta orang. Dan kita hanya tertumpu dalam sektor pertanian sebelum ini, sedikit industri. Tetapi hari ini kita dah nak jadikan koridor kawasan tengah yang akan menjadi tumpuan pelabur-pelabur, bukan saja pelabur tempatan tetapi pelabur luar negara. Syarikat-syarikat giant akan kita pujuk untuk hadir ke Negeri Sembilan. Kerana apa? Kita hampir dengan Kuala Lumpur dan kita hampir dengan KLIA. Dan kita sendiri akan ada pelabuhan sendiri. Jadi ini antara game changer yang akan mengubah Negeri Sembilan ini. Tetapi dia mengambil masa kerana kita sedia maklum bahawa sebelum ini kita tidak dilihat. Tidak dilihat sebagai pesaing kepada Kuala Lumpur ataupun pesaing walaupun kepada sekian lama duduk sebelah kerana kita ketika itu dasar kita adalah bekerja di luar, tinggal di Negeri Sembilan. Jadi itu yang merosakkan perancangan sepatutnya. Itu era Barisan Saya Nasional. tak nak cakap siapa. Tapi saya cakap kerana saya kena lalu Tok Mat nak sampai kat Tok Min. Saya cakap, adakah dulu janji pembangunan ni janji biru? Ya. Kan? Tapi sekarang badai biru yang dikata nak melanda harapan kekal ni menggunakan juga kata kalau kita jaga Negeri Sembilan ni dah lagi maju. Ya. Jadi bagaimana badai itu? Kalau saya lihat manifesto terbaru, dia kata dia nak tarik pelabur sebenarnya 30 bilion ringgit untuk tempoh 5 tahun. Jadi dia kena tengok pencapaian saya. Tahun lepas 19.1 bilion. Setengah tahun hari ini kita telah capai 13 bilion. Bermakna untuk tempoh 1.5 tahun saya dah capai apa yang dalam manifesto mereka. Jadi kalau itu yang kita nak kata akan meletakkan Negeri Sembilan pada tempat yang lebih hebat, saya rasa itu tuan-tuan boleh nilai sendirilah. Saya boleh capai 1.5 tahun, mereka ambil masa 5 tahun ni. Macam mana dia nak kejar? Setiap pilihan raya juga mempunyai wajah kempennya sendiri. Bagi Pakatan Harapan, Datuk Seri Aminuddin Harun menjadi simbol kesinambungan pentadbiran dengan rekod pelaburan yang memberangsangkan. Kita tunggu sampai hari ini siapa bakal Menteri Besar. Cuma UMNO tak putuskan. Yang putuskan Hamzah. Jadi bagi saya, mereka masih lagi teka-teki. Jadi kalau sebagai sebuah parti yang kata parti keramat, parti yang hebat, parti yang kata akan dominan di Negeri Sembilan, sebut satu nama. Kerana kita sudah tahu orang di sebelah timur Negeri Sembilan ada nama lain. Orang di sebelah sini, orang Tok Mat ada nama lain. Jadi mereka masih tidak punya kompromi yang baik. Jadi rakyat Negeri Sembilan boleh nampak sendiri. Jadi saya rasa poster boy pun tak selesai sampai hari ini. Nak letak Tok Mat ko, nak letak Tok Jalal ko, nak letak saudara Asna, YB Haji Asna. Jadi saya pun tak tahu YB Haji Asna kata dia Menteri Besar, Tok Mat ada calon dia ke, dan Datuk Jalal memang sekarang telah bersiap sedia, mungkin saya tak tahu. Jadi ini antara yang perlu kita lihat. Rakyat kena fikir, kalau itu pun tak boleh nak selesaikan, bayangkan selepas pilihan raya akan ada polemik yang lebih besar akan berlaku. Jadi itu saja yang rakyat harus lihat hari ini. Dalam soal poster boy ataupun calon Menteri Besar, ini adalah prioriti keutamaan kepada Presiden Parti pertama ya. Yang keduanya, ini bukan satu perkara baru. Kita bertanding di beberapa negeri, di beberapa PRK dan sebagainya, di beberapa pilihan raya negeri. Ada pun negeri yang kita tidak menamakan calon Menteri Besar dan tidak meletakkan poster boy. Cuma bezanya kalau dia kata, dulu Johor, kenapa ada? Johor, di Johor Bahru, incumbensinya ialah UMNO Barisan Nasional. Bila Wan Hafiz jadi Menteri Besar, tentulah dia menjadi poster boy dan calon Menteri Besar kerana khidmatnya yang baik. Sama juga di Negeri Sembilan.
Dulu Pakatan Harapan, Menteri Besarnya Aminuddin Harun, incumbent. Tentulah Aminuddin Harun akan dinamakan sebagai poster boy. Di Johor, Pakatan Harapan pun tak menamakan poster boy pun. Jadi tak adalah satu perkara yang besar seolah kita tak ada calon lah, kita ada masalah dalaman. Kita ada banyak calon di Negeri Sembilan ni, banyak calon kita. Ada masalah dalaman, mana ada kita gaduh-gaduh pasal Menteri Besar, tak pernah pun berlaku. Nama Datuk Seri Muhammad Hassan atau dikenali sebagai Tok Mat kembali disebut di Negeri Sembilan. Namun, nama Datuk Seri Jalaluddin Alias atau dikenali sebagai Tok Jalal juga menjadi sebutan ramai. Tetapi sehingga hari ini, siapakah sebenarnya wajah yang ingin ditampilkan kepada rakyat? Berbeza dengan Johor yang secara terbuka mengangkat Datuk Wan Hafiz Ghazi sebagai wajah utama kempen. Mengapa pendekatan yang sama tidak digunakan di Negeri Sembilan? Di sebalik semua strategi politik, ceramah dan manifesto, apa sebenarnya yang rakyat mahukan? Adakah mereka lebih bimbang tentang kos sara hidup yang semakin meningkat? Ataupun peluang pekerjaan? Ataupun pembangunan negeri? Atau mereka hanya mahukan sebuah kerajaan yang stabil dan mampu mentadbir tanpa krisis yang berpanjangan? Kerana akhirnya keputusan pilihan raya bukan ditentukan oleh poster, media sosial ataupun pentas ceramah. Ia ditentukan oleh rakyat apabila mereka melangkah masuk ke bilik undi. Berfikir panjang, jangan fikir pendek. Maksud saya macam ni. Di antara biru dengan merah, apabila merah ni, saya tak nak sebut lah. Merah ni semua orang tahu. Okey? Kita fikir daripada segi panjang, jangka masa dia tu daripada anak cucu akan datang. Tidak mustahil kalau PS terutama DAP ni yang kurang biadab, yang terlampau biadab, lepas tu tidak menghormati raja-raja, apa akan jadi kalau raja kalau tak ada dalam Malaysia ni? Kewajaran itu atas kesilapan. Dia tersilap untuk mengatakan bubar dengan tidak menepati apa yang dikatakan oleh raja ketika itu. Krisis raja itu membuatkan persoalannya menjadi isu yang agak rumit untuk diselesaikan, maka diseret politik sebagai jalan penentuan. Merajulah kepada penduduk Negeri Sembilan untuk terus penyokong Tok Min selaku Menteri Besar, khususnya kepada Pakatan Harapan untuk memerintah, sebab beliau akan menyambung segala tugas yang belum selesai dan dapat meningkatkan lagi ekonomi di Negeri Sembilan ini. Saya berharap untuk tahun 5 tahun akan datang ni, supaya kerajaan Negeri Sembilan ni, supaya kita terutama sekali masyarakat yang berbagai kaum dan agama di Negeri Sembilan ni, supaya Negeri Sembilan ni lebih maju lagi dari segi ekonominya dan kestabilan politik. Saya setuju, kerajaan sekarang lagi baik. Kalau banding dengan kerajaan sebelum ni masuk, kerajaan sebelum ni mana? Kerajaan sebelum ni kerajaan ni juga. Kerajaan sebelum ni kerajaan ni juga. Daripada 2018. Kalau kamu cakap kerajaan sebelum tu bila? Sebelum 2018. Zaman Era Najib kan. Itu kalau kamu perbezaan tu kat situ, nampak jurang dia besar. Jurang dia besar. Kalau kerajaan dengan kerajaan ni, jurang tak besar, tapi nampak peningkatan pembangunan. Sebab 2 hari lepas Dr. Sam kan ada bagi ucapan kan. Menteri Besar Terengganu tu dia cakap memang benda ni pengaruh sebab dia pun mengaku dulu PAS dengan DAP pernah bergabung. Jadi perkara ni bagi dia satu manifestasi lah. Dia kata bagus lah. Memang nampak Melayu bergabung. Sebab kalau tanya orang masjid ke orang surau kan, saya kan selalu pergi surau, memang dia orang suka. Penyatuan ni baru. Jadi kita tak tahu dia punya ahli tuju ataupun dia orang pun tak memberikan satu kata putus yang pasti contohnya kan. Jadi kita as pengundi pun kita tanya-tanya ke mana arah tujunya. Sebab ada side kita dengar macam dia orang bergabung. Ada side pula kita dengar tak bergabung pun. Hakikat yang mana kita nampak dia bantu. Dua jawatera tu saling membantu each other. Parti sebenarnya saya more to tengok dia orang punya progress sebelum ni. Sebab apa dia orang buat, lepas tu dia orang punya current manifesto, apa manifesto dia. So cara dia orang marketing, cara dia orang cakap bukan semasa pilihan raya je. Jadi sebelum tu
So apa yang diorang janjikan sebelum ni ada diorang buat ke tak, apa kemajuan yang diorang bawa. So saya nilai based on dia punya data-data, dia punya prestasi sebelum ni. I harap mereka boleh, sebab kami rakyat memang harapkan calon tu boleh bekerja. Ya, janji apa mestilah buat. Sengit tu macam okey, kalau menang pun tak banyak. Kemungkinan 19-17 atau 20-16. Tapi tak tahu siapa. Tak tahu siapa, merah ke biru. Kini masa depan Negeri Sembilan berada di tangan rakyat. Satu undi mungkin kelihatan kecil, namun daripada setiap undilah lahirnya sebuah kerajaan yang bakal menentukan hala tuju dan masa depan sebuah negeri. Apapun pilihannya, mandat rakyat harus dihormati, adat terus disanjungi. Kerana kuasa menentukan datang daripada undi, tetapi kekuatan Negeri Sembilan tetap lahir daripada muafakat. Kepada semua wargi Negeri Sembilan, selamat mengundi. Iman Irfan, Kembara Selatan, hanya di Keluar Sekejap.